Lumpur 2017. Atlet memanah negara merangkul pingat emas ketiga pagi tadi dalam acara memanah kompaun campuran melalui Muhammad Juwadi Marzuki dan Fatin Nur Fatih Ahmad Saleh. Mereka mencatat 152 mata selepas tamat pusingan keempat menewaskan Myanmar yang mencatat 142 mata selepas dikenakan penalti 10 mata apabila panahan gagal mengenai sasaran di pusingan pertama. Ia berlaku apabila pemanah Myanmar Aung Nguyen tersilap melakukan panahan di sasaran pada ends pertama menyebabkan pasukan Myanmar ditolak 10 mata. Ia secara tidak langsung memberi kelebihan ketara kepada Malaysia untuk membuat panahan tanpa sebarang tekanan yang kuat. Mengakhiri ends keempat, Malaysia menambahkan cabaran dengan menang 152-142. Dengan ini, skuad memanah kompaun mengakhiri kempen Sukan Si Kuala Lumpur dengan 3 emas, 1 perak dan 1 gangsa.